Swadika, hari ini saya buat jam nenas. Mula-mula kita kupas nenas, lepas tu kita buang dia punya mata. Boleh guna pisau ya. Selepas tu kita potong, potong kecil-kecil ya, supaya mudah kita nak kisar nanti. Dah siap potong, masukkan ke dalam pengisar. Kisar sehingga halus. Kemudian masukkan ke dalam kuali. Dah siap kisar semua, kita masak. Masukkan kayu manis dan bunga cengkeh. Kacau sedikit. Kemudian masak sehingga air kering ya. Ini saya tutup sebab dia meletup-letup mengotorkan dapur. Sekali-sekala kena buka kacau. Kita masak sehingga air dah agak kering. Masukkan satu cawan gula. Kalau suka manis boleh lebihkan ya gula. Kacau. Masukkan satu sudu teh garam. Kacau lagi. Kacau api sederhana ya. Kemudian kita tutup sebentar. Lepas tu dah agak kering, kita buka kacau, jangan berhenti. Kacau, kacau, kacau sampailah kering. Bila dah agak kering tu kena perlahankan api ya. Kena kacau sampai betul-betul kering. Dah siap, angkat. Sejukkan. Boleh simpan di dalam peti ais ya. Okey, selamat mencuba. Jangan lupa subscribe ya. Jumpa lagi. Terima kasih.